Hi, welcome back to my channel. Untuk video kali ni, aku akan tunjukkan satu tutorial macam mana nak buat generate link daripada involve Asia ke dalam Facebook page. Jadi ini adalah contoh Facebook page aku sendiri dan ada satu link daripada involve yang aku dah buat. Dan kalau kita tekan link tersebut, dia akan masuk kepada barang yang kita nak beli tu. Okay? Jadi akan tunjukkannya sekarang. Alright, so pertama sekali apa yang korang perlu ada, mesti ada dua benda, iaitu Facebook page korang sendiri dan juga account involve Asia. Kemudian pergi kepada bahagian manage your account. Bila dah masuk kepada manage account, ada beberapa bahagian dekat atas ni. Pergi kepada website, website atau property. Dekat sini aku dah aktif sebagai influencer daripada link aku sendiri dekat Yusof alias studio ni, page, Facebook page aku. Okey, jadi korang perlu tekan dekat add new property. Bila dah masuk dekat bahagian add new property, ada beberapa bahagian lah yang kau perlu tahu, iaitu website with your own domain atau URL, content website, loyalty and cashback. Yang ni korang boleh bagi sendiri. Facebook, okey, contoh dekat sini kalau kau nak buka Facebook page sebagai influencer. Okay, so dekat sini name of property, apa nama Facebook page korang, letak sendiri. Contoh aku letak dekat ni Yusof. Lepas tu masukkan korang punya URL yang ambil daripada Facebook page korang, dan letaklah property description, letaklah apa-apa yang korang rasa sesuai lah dengan korang punya content. Okay, the next one, tekan next. Bila dah siap, tekan next. Okay, channel. Okay, bahagian ni ada beberapa, ad network, comparison, content, kumpul, influencer, loyalty, other. Okay, seperti yang aku cakap, kalau Facebook page, letaklah influencer. Okay, what type of advertiser are you looking for? Apa yang kau punya iklan tu, bila kau tekan tu, sama ada pay per click atau pay per impression, pay per lead, pay per mobile install ataupun pay per sale. Macam aku tekan pay per sale. Okay, and then primary category. Okay, apa barang yang kau nak jual. Contoh macam aku jual barang elektronik, boleh masukkan dekat sini, tulislah elektronik. Okay, kepada secondary category, boleh pilihlah antara satu, sama ada shopping ataupun apa-apalah. Okay, bila kau nak pergi next. Okay, yang ni penting eh, traffic acquisition method. Okay, apa cara involve Asia akan bagi kepada kau. Yang ni boleh pilih lebih daripada satu. Contoh kalau email. Okay, apa lagi yang kau boleh cari dekat sini. Aku letak email satu je. Okay, untuk Facebook page korang, selalu mana negara yang tengok Facebook page korang. Okay, kalau contohnya daripada Malaysia, kau carilah Malaysia. Okay, Malaysia, mana Malaysia ni? Malaysia. Okay, the next one, kau check lah negara terdekat yang bersebelahan dengan Indonesia, Malaysia, seperti Indonesia dan juga Singapore. Okay, jadi orang-orang itu akan nampak kau punya link dan diorang boleh klik sama. Okay, bila dah masuk tu, tool yang korang gunakan sama ada campaign, deep link, short link, widget atau data feed, dia gunakan sebagai deep link. Okay, add format. Add format ni macam yang aku buat Facebook page lah. Okay, apa-apa kemudian, then korang kena letak kat sini next. Bila tekan next, korang akan pergi dekat premium inventory dan tulislah no. Okay, dan kemudian save. Nanti tunggu dalam masa sehari, bila involve Asia dia akan check sama ada korang punya link ni persesuaian tak dengan korang punya dia nak masukkan apa, involve Asia boleh terima tak dengan korang punya link ni. Mesti yang aku tahu, mesti aktif dan berkaitan lah apa benda yang korang punya video, mesti berkaitan dengan apa yang nak dijual. Okay, jadi sekadar itu saja perkongsian aku pada hari ini. Diharap dapat manfaat untuk korang semua. Like, share dan subscribe channel aku. Assalamualaikum dan bye.